أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala syada ila ila Allah Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Al. Alhamdulillah kita memanjatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu wa taala. Kita bertemu dalam My Quran Time baca faham amal pada hari ini dengan penuh ceria bersama dengan tontonan yang berada di rumah, di pejabat, adik-adik yang sedang bercuti, yang panjang cuti disambung. Kita doakan agar cuti ini diisi dengan dengan Al-Quran dan pada hari ini kita bersama Al-Fadil Ustaz Tarmizi Abdul Rahim. Rahman. Alhamdulillah. Al-Fadhil satu ni Ustaz lebih kurang kita lebih kurang. ni sahnya, ceria us, pada hari us, ini. Ustaz tak solo saya yang ramai-ramai tu. Masya-Allah. <laughs> <Okay>. Kita doakan <laughs> Ustaz ya kita terus uh, bersama mm -hmm. dengan al-Quran dengan penuh ceria pada waktu cuti ini. Betul. Mungkin ada yang sedang berjalan Ustaz dalam Betul. kereta, ada yang di hospital Betul, untuk menanti mm -hmm. bertemu dengan doktor tetapi ya. kita nak ya penenang ya ataupun uh, penawar daripada al-Quran dengan sama-sama kita melihat dan juga melihat uh, mengikuti uh, halaman akhir surah An-Namlu surah semut ustaz pada hari ini dan kita mulakan dengan doa ringkas kita ya. subhanakala ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim rabbi zidni ilma rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli mari sama-sama kita saksikan apakah ringkasan sinopsis bagi halaman 385 Bermula pada ayat 89 hingga ayat yang ke-90 kita akan melihat kepada apakah balasan kepada mereka yang sentiasa melakukan kebaikan. Ini adalah motivasi kepada kita semua tuan-tuan dan juga apakah kesan kepada mereka yang berbuat kejahatan ataupun keburukan. Sebagai kesimpulan akhir di surah semut surah an-namlu ini dan kemudian pada ayat 91 hingga 93 kita melihat kepada perintah untuk kita ini menyebokkan diri beribadah kepada Allah memujinya dan membaca al-Quran sebagai jalan selamat untuk kita selalu dipimpin melakukan kebaikan dalam hidup ini dan disambung pada ayat 1 hingga 5 kita masuk pada surah baru surah al-qasas surah ke-28 yang akan membawa episod ataupun musim ketiga kisah Nabi Musa bagaimana permulaannya Allah menyatakan pertolongan adalah terhadap orang-orang yang ditindas dan akan pasti dibantu. Kita baca ayat 89 hingga 93 memulakan majlis kita pada hari ini. Baik, terima kasih Al fadhil Ustaz Fazrul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'da. Apa khabar ayah-ayah ibu-ibu, tuan-tuan dan puan-puan sahabat Al-Quran yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Mudah-mudahan senantiasa dilindungi Allah, dirahmati Allah. mak saya dekat rumah tu, saya Yama ya, Lama tak ketemu, mm -hmm. insyaAllah uh, akan akan <laughs> terdekat akan ini, insyaAllah mudah-mudahan Allah memudahkan Moga-moga sihat semua lah, semualah, semua ibu-ibu ayah-ayah Semoga-moga sihat senantiasa, amin Ya Rabbal Alamin Bagi hmm. yang diuji dengan ujian kesihatan, Ya Allah sembuhkanlah, kurunjakanlah kesembuhan kepada mereka Ya Allah, amin Ya Rabbal Alamin amin. Amin. Kita nak mulakan bacaan kita, akhir surah An-Naml Kalau dalam tilawah, sas, antara lagu ataupun taranum yang akhir, eh, kalau sajalah biasanya kita akan baca uh, sikah. sikah sebelum bayati penutup mm -hmm. jadi kita nak cuba permulaan ini dengan bacaan murattal sikah insyaallah eh lah. mm -hmm. Jangan lupa sebarkan, kongsikan pada kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita di ruangan Facebook agar tersebar Al-Quran uh, ke seluruh pelusuk tanah air kita dan di mana juga seluruh dunia insyaAllah. Amin. <coughs> مَنْ جَاءَ بِالْحَسَنَةِ فَلَهُ خَيْرٌ مِنْهَا وَهُمْ ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار شيء وامرْتُ ان اكون من المسلمين وان اتلو القران فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ قل الحمد لله سيريكم آياته وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عن صدق الله العظيم selawat Allah nuzaim kita bacaan daripada ayat 89 hingga 93 yes, yes. ya menutup kepada surah An-Namlu Allah menyatakan pada ayat 89 menjaabil hasanah siapa yang berbuat ya dengan kebaikan ja ini maksudnya mm -hmm. sebenarnya uh, bukan ata ata eh. ni datang dengan mudah ja ini maksudnya datang dengan bersungguh-sungguh dengan usaha ada mm -hmm. kepayahan sedikit tetapi apakah ia berbaloi Allah cakap falahu khairum minha baginya adalah lebih baik daripada apa yang dia buat maksudnya bila kita derma osetnya derma kita solat kita baca Quran apa sahaja kebaikan itu Allah akan balas dengan kalau kita rasa payahlah mm -hmm. ya kita nak derma itu rasa payah ni nak tuah seringgit rupanya Allah akan gandakan Allah. ya itu sebabnya ada 10 kali ganda, ada 700 kali ganda, ada yang tak terkira gandaan. Sebab Allah. Allah dah janji dah bahawa perkara ini Allah bagi dalam bentuk khairum minha, Betul. dalam bentuk yang lebih baik. Ini semangat ataupun motivasi Allah kepada kita usat ya dalam kita melakukan kebaikan. Dan yang keduanya, wahum min fazain ya itu mereka tidak akan pada waktu ketakutan yaumain pada hari ketakutan itu aminun. Bila hari ketakutan, ketika ditiup, sangka kala, Betul. Kalau kita sampai pada waktu itu. Uh -huh. Ataupun kalau sampai di akhirat nanti bila kita keadaan mengerikan... ...dia akan, seseorang yang melakukan kebaikan akan rasa aman. Uh -huh. Akan rasa aman. Dia lebih kurang kalau waktu sekarang Ustaz, ya, ...kalau katakan dah nampak air dah turun oh, ya, bagi setengah yang dah bersedia... Betul. ...dia naikkan barang uh -huh. ke atas, ya, ke tingkat dua uh -huh. ataupun tempat yang tinggi. Jadi bila air itu naik pun dia rasa aman sahaja. Ya, tapi kalau sebahagian rakan-rakan kita Allah. di kawasan Selangor, Betul. Pertama kali, 20 tahun, 30 tahun duduk tak pernah banjir. Yeah. Jadi, dia ingatkan, oh air, oh air. <laughs> Rupanya, tidak aman. Sebab. Terkejut pada waktu itu, membanjiri kepada. Betul. Jadi, ini pengalaman di dunia ini. Tetapi, fazain ini adalah ketakutan yang amat sangat bila sangka kala ditiupkan hanya bagi orang yang berbuat kebaikan yeah. dia kata saya dah buat persediaan. Uh -uh. Okey, go on. Uh, kan walaupun adalah sedikit rasa cemaster tersebut. Mm -hmm. Tetapi bagi orang yang berbuat keburukan woman ja abis sayyiah pada ayat yang ke-90 itu faqubbat wujuhuhum akan ditelangkupkan uh, muka mereka finnar pada neraka hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun ta adakah ini tidaklah kamu diberi balasan kecuali apa yang kamu berikan. Allah baik Ustaz ya. Yes, yes. Buat jahat apa yang sekadarnya saja. Mm -hmm. Cuma sekadarnya saja itu Allah beri tahu bahawa kalau buat contohnya dia zalim mm -hmm. ya, maka Allah bagitahulah siap-siap so. di dalam Al-Quran agar jangan kita amalkan ataupun kalau kita tersilap tuan-tuan kita akan cuba untuk beribadah ataupun istighfar ya taubat yeah. kepada Allah kembali semula mm -hmm. tidak terlambat okay. tidak ter tidak terlambat ayat yang ke-91 innama sesungguhnya aku ini diutuskan ya ataupun diperintahkan untuk beribadah kepada mm -hmm. rabb baldah ya yeah. kepada tuhan uh, negeri ini ha uh, ini menarik Ustaz ya yeah. di hujung surah an namlu ini surah turun di Mekah Betul. ya bila dibacakan ayat ini aku diminta untuk beribadah kepada Tuhan negeri ini Mekah dan alladhi harramaha walahu kullasyai kullu syai aku ini diharamkan daripada segala perkara maksudnya jangan ada benda-benda kotor di sini itu clue kepada orang-orang musyrik yang dengar ayat ini Dia kata kalau katakan ya kalau katakan kami ini beribadah kami kena pastikan semua tempat ini akan akan suci ustaz ya saya. suci tapi tempat waktu itu waktu itu tak tak suci. Betul? Ada arah, ada apa, ada berhala, berhala. di Mekah itu. Hmm. Ini clue nak ceritakan bahawa nabi ketika dah turun surah hmm. ini hmm. nak berhijrah. I'll get back. Hmm. Ya, saya akan kembali balik ke tempat ini kerana apa? Saya ni diutus hmm. untuk memastikan tempat ini suci daripada segala kotoran-kotoran yang ada dan Allah akan membantu wa umirtu an akuna minal muslimin aku ini diperintahkan untuk menyerah diri menjadi orang yang yang Islam jadi ayat 91 ini adalah satu satu motivasi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi Jadi, akan walaupun dihina macam-macam akan kembali balik betul, betul. ya akan kembali balik dan kalau katakan kita ya tuan-tuan ya, sekalian kalau kita berbuat kebaikan kita baca Quran kita nak buat kebaikan kita nakkan di negara ini suci ya. kan, tak ya. nak benda-benda kotor ada ya. maka kalau katakan kita buat perkara tersebut Allah akan bantu kita untuk perkara itu menjadi kenyataan ya yang pentingnya ialah kita perlu melaksanakan ibadah kita kepada Allah dengan sebaik sebaik mungkin dan apakah perkara penting yang perlu kita beri agar kita dipimpin atas jalan hidayah ini kesimpulan akhir pada ayat 92 yang sebenarnya juga diterangkan pada awal surah An-Naml ini. Ya. Bila Allah menyatakan pada awal surah An-Naml saatnya, ya pada betul. muka surat yang ke-377 itu uh -huh. Ta Sin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin hudan wa Bushra lil mu'minin. Ya. Quran ini akan jadi hidayah, kabar gembira pada orang yang ber beriman ada hujan banjir ya ustaznya ada covid-19 ada macam-macam yang berlaku betul. bagi sebagai orang rasa macam lost betul rasa haduh ada kawan saya yang rumah dia banjir uh -huh. lepas tu kena covid pula ustaz oh, dia rasakan macam bertimpa-timpa eh bertimpa-timpa uh -huh. tetapi bagi yang ada quran ya, ya yang beriman pada Quran dia akan rasa busra janji Allah janji Allah bahawa Allah akan jadikan orang-orang yang menyerah diri kepada Allah ini sentiasa diberi hidayah sentiasa dapat kabar gembira dan sentiasa puji Allah dan Allah akan nampakkan yes. sesuatu yang hebat selepas selepas ini itu sebabnya bagaimana kita nak kekal berada dalam vibe dalam semangat positif ini sudah tentunya Quran ya. ayat 92 kita nak baca sekali lagi untuk kita meneguhkan diri tuan-tuan sekalian 2022 dah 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 nak 20 sampai 20 dah 20. jangan kita rasa macam oh hujan dah habis banjir dah habis covid dah habis contohnya Quran ditinggalkan kerana Quran adalah punca hidayah kita baca ayat 92 subhanallah taala Uh, tak pernah kita terfikir SAS ah kita akan berjalan sejauh ini 385 betul. bukan kita berdua bertiga saja hmm. abang-abang kameraman kita yeah. kru penerbitan setiap hari dalam bersama konti Al -Quran. itu bersama dengan al-Quran betul Allahu akbar itu satu nikmat satu anugerah Allah Taala bagi dan kita dah berada di halaman 385 dah dan nak, nak sampai ke halaman 604 dah jadi uh, subhanallah dan tuan-tuan dan puan-puan ibu-ibu ayah yang apa ikuti daripada pertama ni kan ayat satu sehinggalah hari ni halaman 345 tanda dekat mana waqaf dekat mana dengung dekat mana apa semua sah ya apa buat nota sebenarnya Allah itu satu pengalaman yang sangat-sangat manislah kita so, ulang yang, baca itu sebabnya so, bila ada rakan kita yang dipucung kan ya, yang hilang buku aa, nota dia sekali tu Allah. ya, insyaallah lah kalau tak ada aral ya. hari jumaat nanti kita, kita ziarah, ziar, insya Allah. bersama. Insya ya. Allah. siapa bersama tu, siapa kita tunggulah. Ya? <laughs> tunggu. Tapi yang pastinya terus tilawah Al-Quran. Di ya. mana seruan ayat 92. 92. Jom kita baca sama-sama ayat 92. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Wa an atlu al وَمَن ضَلَّ فَقُل إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذِرِينَ صَدَقَ الله Surah Al-Muzammil ayat yang ke-92 agar aku membacakan al-Quran kepada manusia maka barangsiapa mendapat petunjuk sesungguhnya dia mendapat petunjuk untuk kebaikan dirinya dan barangsiapa yang sesat maka katakanlah sesungguhnya aku ini tidak lain hanyalah seorang seorang yang memberi peringatan inilah peranan ya Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu mentilawahkan al-Quran ustaz ya, ya al-Quran ini bukan sekadar pada orang yang beragama Islam kepada semua orang kepada orang bukan Islam juga nabi bacakan jadi apa peranan kita yang mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena cari ruang ustaznya bina cara bagaimana saya kena sampaikan Quran ini kepada kepada orang Islam bagaimana saya juga boleh berkongsi isinya kepada orang yang bukan Islam ya kerana tilawah al-Quran ini bukan sekadar baca tetapi kita cuba ikuti betul. dengan kefahaman mm -hmm. dengan pengamalan dalam hidup kita maka Allah menyatakan famanih tada barang siapa yang mendapat petunjuk petunjuk itu adalah untuk dirinya betul. bukannya hidayah ini untuk uh, orang lain mm -hmm. bukannya Tuhan dapat sesuatu tak Tuhan tak memerlukan betul jadi bila kita berusaha, tuan-tuan bersungguh-sungguh yang mencatat nota, ya walaupun mungkin terketa-keta ke uh -huh. ataupun ada yang kata saya cakap laju ke Zain. Betul, Zain. Ya? kalau tak laju, kita tak cukup sejam. Ada yang kongsikan Ustaz, yeah. Uh, dia salin nota tu, uh -huh. Sebab dia kata itu staf cakap laju Aha. bila habis tu tengok dia tak faham apa dia tulis okay. tapi maksudnya ditulislah dia dicatat tulis. apa yang yang dinyatakan, ya jadi uh, sebenarnya itu adalah tilawah nah, kita bila kita baca InsyaAllah. kita cuba fahami kita catat nota dan kemudian mungkin nota itu kita kongsi-kongsikan dengan Betul. anak kita ke buka balik ya uh, kita baca balik InsyaAllah. sebenarnya ini adalah apa yang dibuat oleh nabi ya maka manfaatnya untuk siapa untuk diri kita InsyaAllah. untuk diri kita dan kita perlukan sangat hidayah ini kerana kita dah selalu berdoa ihdinas siratal mustaqim tunjukkanlah kami jalan yang lurus dan bukan sekadar untuk saya untuk keluarga kita untuk rakan kita dan moga-moga kalau kita share kita budayakan perkara ini terus menerus tuan-tuan sebenarnya inilah hasanah yang kita nak buat subhanallah sebab Quran ni dia akan memberi inspirasi usat ya kepada kita untuk buat perkara-perkara mengikut perkataan Allah InsyaAllah. jadi di hujung ayat 93 itu Allah suruh nabi suruh kita juga apa yang perlu buat bila kita dapat hidayah daripada Quran. Ha ya. Apa katanya? Wa qulil hamdulillah. Ya katakanlah segala pujian bagi Allah. Sayurikum ayatihi fata'rifunaha. Allah pasti akan memperlihatkan ayat-ayatnya kepada kepada mereka dan mereka akan kenal. Ya. Ini nak menunjukkan apa? kebesaran Allah akhirnya akan nampak juga bila kita kita bersama al-Quran dan selalu kita sentiasa mengucapkan alhamdulillah kerana hmm. apa kerana lambat laun orang yang tak suka Quran yes. ya yang tidak ingin beriman mereka akan nampak juga kebenaran yang ada di dalam Al-Quran dan Allah tidak pernah lalai pada apa yang kamu lakukan. Maksudnya tuan-tuan, apa saja kita buat, kita share, kita bangun, apa ustaznya, bangun awal Betul. pukul 6, tengok ulangan, uh. ya semak balik nota, buat balik, Betul. nampak macam tak ada orang check pun. Kan ya, ustaz tak check pun saya eh <laughs> pasan depan TV memang tak dapat check. Tetapi Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun Allah tidak pernah lalai Allah akan mengira semua itu Moga-moga itulah yang menjadi falahu khairum minha Allah bagi ganjaran yang lebih baik untuk tuan-tuan untuk kita semua membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini kita saksikan Iaitu perkataan hari ini ialah fazia. berasa takut yang mencemaskan peristiwa ini berlaku ketika sangka kala ditiupkan di dunia ini. Apatah lagi apabila sampai di akhirat nanti, seseorang yang berbuat kebaikan. Poinnya berbuat kebaikan atas iman yang diperoleh daripada Al-Quran, maka orang-orang ini akan sentiasa mendapat keamanan. Siapa mereka? Harapnya kitalah tentuannya ya. satu keluarga kita masuk syurga Allah sekeluarga Allah. Betul kerana sahas. apa terus ayah ajak anak mm -hmm. untuk baca Quran kejutkan untuk solat kamu yeah. tolonglah orang banjir ini mm -hmm. mana kita mampu angkat-angkat tak mampu angkat mm -hmm. derma tetapi rupanya Allah menyatakan selamat daripada fazi'a ataupun min faza'in yauma idin aminun kita berehat sebentar kita ingin menyambung kepada surah baru penuh dengan babak yang amat-amat penting kita fahami Al-Qasas. Kita berehat sebentar mai Quran Time. Baca faham amal insyaAllah. Bila Al-Quran mekar di hati dan sunnahnya mengawal peribadi. Bila Al-Quran mekar di hati dan sunnahnya mengawal peribadi pasti hidupkan di rahmati di dunia dan akhirat pasti hidupkan di rahmati di dunia dan akhirat Al-Quran panduan penunjuk jalan Dapatkan yang original lah dari panjang-panjang sah. Hmm. Nanti abah-abah inti marah hmm. sebab tak sama. Tak ini. sama dia ini. Tapi isinya sama. Isinya sama. Sas. Ya penting hmm. saatnya Quran Betul, mekar sas. di hati kita Betul, ini. Sah. Allah setiap Allah Allah. kita bersama Al Quran, dia mula mulai tu dia macam kelopak lah Allah. bunga kan? Dia kecil-kecil itu -kecil tak nampak cantik. Betul. Tapi dia bergelar kembang-kembang-kembang kembang itu, ya dia akan mekar sehingga melatari kehidupan Allah. kita sahaja. Betul hmm. sah. Jadi itulah uh, kita patut-patut bersyukur banyak-banyak pada Allah Taala. Ya atas kesempatan yang Allah Ta'ala beri, kelapangan, uh -huh. kemudahan. Walaupun kalau kita bayangkan, barangkali ada yang uh, apa uh, berasa, saya ni tak pandai langsung baca. Yeah. Tapi bila tengok setiap hari, setiap hari, setiap hari, Uleh. setiap hari. Boleh. Dan Allah beri kekuatan lah. Maksudnya, atau... untuk dalam Al-Quran. Tak apa kita belajar daripada Alif Bata ke, daripada Iqraq ke, Tajwid ke apa ke. Mudah-mudahan dalam kesempatan hidup kita, Allah Ta'ala beri kesempatan untuk kita menyebut kalimah-kalimah ayat cinta daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini. Amin ya rabbal alamin. Mari kita uh, tengok sekejap ulang kaji tajwid kita. Kita nak lihat uh, huruf ataupun kalimah yang kita nak baca tebal, yang kita nak baca nipis iaitulah uh, contoh dalam surah An-Naml uh, ayat uh, halaman yang ke-385 ni antaranya dalam ayat yang ke-89 atas sekali kan. A'ud billahi فَلَهُ خَيْرٌ minha خَيْرٌ Kita baca kh, uruf isti'alat tebal Dan juga run, ro yang kita kena baca tebal Sebab baris dua damah uh, Damatain, dhamma, kan? baris dua depan uh, Jadi kita baca tebal khairun, tebal Kemudian, contoh yang kedua Ayat yang ke-91 أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ Fokus kita ialah pada kalimah وَأُمِرْتُ Ra yang sukun ataupun ra yang baris mati Sebelum dia baris bawah kasrah Maka kita baca tarqi ra itu وَأُمِرْتُ wa <Sessizuk> umirtu ha kan itu kalimah yang kita fokuskan dan contoh kita yang ketiga juga dalam ayat yang ke uh, 92 dalam surah an-naml juga iaitu lah a'udzubillahi minasyaitonirrajim innama <Sessizuk> ana minal munzirin Fokus kita adalah kalimah al mudhirin Iaitulah huruf Ra yang berbaris kasrah ataupun baris bawah. Maka kita baca dengan tarkik ataupun ni nipis. Faqul innama ana minal mudhirin Baca nipis tarkik. Sebab ada setengah pembaca. Dia nak baca tebal semua. Mm hmm. Jadi dia bunyi lain macam sikit. Lah. Macam London. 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 Uh, Fakul innama ana minal muzirin. Oh. Muzirin. <laughs> dia nak tebalkan juga roh itu. Mm -hmm. uh, tak. Dia bukan setiap keadaan tebal. Ada keadaan kita tipis. Nipis. Ada keadaan kita tebal. Kalau ni. Muzirin ni baris bawah. Tapi nipis. Minal muzirin. Zirin. Itu. Jadi selamat. Uh, bercuba, Jadi kalau dah eh. lepas makan burger tu sajanya dia kena makan kurma baru dapat tu oh, bukan bukan pasal tu kan ya. dia kena betulkan betul ilmunya ilmu nya betul uh, kan ilmunya. Okay. terima kasih ucapkan kepada Ustaz Tan ya. <laughs> uh, membaca raw yeah. yang betul, betul ya bukan uh. raw ya <laughs> yang yang daripada bahasa lain nah, itu tak apalah masa baca bahasa <laughs> inggris tu yeah. teruskan tuan-tuan dengan yeah. uh, slang london itu <laughs> tadi ya insyaallah tak ada masalah <laughs> baik kita ingin bergerak kepada surah baru surah al-qasas surah yeah. yang ke-28 surah uh -huh. ini adalah surah yang uh, surah makiah yang bermula dengan huruf muqattaah ya bila tuan, tuan bertemu dengan huruf ta ah itu kita dah tahu dah mesti ada kisah tentang bentuk macam ular Ustaz ya betul. iaitu ular uh, kisah nabi Musa alaihi salam sudah tentu ada di dalamnya dan uh, surah ini adalah surah yang uh, menceritakan tentang kisah nabi Musa secara panjang lebar yeah, ya pada musim ketiga betul. musim pertama kita sudah lihat panjangnya itu selain daripada surah baqarah itu dalam surah taha ah. Ya, yeah. musim kedua pada Syu'ara. Betul, syu'ara ya yeah. dan pada musim ketiga ini kita akan men, uh, melihat bagaimana perjalanan kisah Nabi Musa ini. Kisah Nabi Musa ni lebih kurang macam kisah Nabi Muhammad. Yeah. Dan ada kaitan dengan kita lah Ustaz ya, yeah. uh, iaitu kalau Nabi Muhammad itu ada makiyah Madaniyah, mm -hmm. sebelum berhijrah, selepas berhijrah. Kalau kisah Nabi Musa ini, hijrahnya Nabi Musa ini, perbezaannya ialah sebelum menyeberang laut yeah. Merah itu mm. yang tongkat terbelah dua itu maka pada waktu itu a ataupun dakwahnya kepada Firaun ya itu kira macam lah tu uh -huh. tetapi bila dah lepas daripada laut tersebut uh -huh. itu tarbiyah pendidikan kepada kepada Bani Israel. ha di situ banyak kalau di Mekah tu banyak orang-orang musyrik uh. ya Firaun dan sebagainya kalau di Madaniyah ini banyak isunya ustaz orang munafik. Munafik. Hmm. Jadi kisah Nabi Musa ini dia parallel selari dengan apa yang ada pelajaran untuk Nabi Muhammad dan bagi kita bagaimana? Bagaimana apabila kita berhijrah ya? Hijrah ini dia ada banyak uh, cabarannya Bom. tetapi yang pastinya dengan Quran yang kita imankan ia akan memberi panduan hidayah kepada kepada kita. Kita baca ayat 1 hingga 5 memulakan surah Al-Qasas. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Fazrul. Uh, Sahabat-sahabat kita, tuan-tuan dan puan-puan yang berkongsi di ruangan uh, Facebook hampir mencecah 1,800 sekarang ini Ustaz. Antaranya Ustaz, boleh saya kongsikan Ustaz, uh, Puan Maimunah Ma'ruf ni. Uh -huh. Kalau sekali tak dapat tengok live ni, rasa sangat gelisah. Masya-Allah. Oh. Kadang-kadang berebut dengan cucu-cucu nak tengok TV. Oh. Eh, tak apa, mudah-mudahan Allah pemudahkan untuk terus bersama dengan dengan Al-Quran. Juga sahabat kita kita doakan mudah-mudahan walau di mana jua berada terus dilindungi Allah SWT antaranya dari perang. Sebab pernah sampai perang. Czech Republic. Oh, Ui, oh, Masya Allah, Puan Arina kita di Czech Republic <laughs> Senantiasa saban hari bersama dengan My Quran Time Baik, jadi kita nak mulakan Wah, surah Al-Qasas Ayat pertama Sehingga ayat yang kelima pastinya kita nak cuba dengan Muratal Hijaz, Insya Allah. Audo <Suluh> Billahi mina rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taasim. الكتاب المبين. نتلو عليك من نبإ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون على في الأرض وجعل أهلها شيعا وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف طائفه منهم يذبح ابناءهم ويستحيي نساءهم انه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم أئمة ونجعلهم, أئمة ونجعلهم صدق الله العظيم Surah Al-Qasas gitulah bacaan ayat 1 hingga 5 daripada surah Al-Qasas. Ya, memulakan Al-Qasas itu maksudnya kisah-kisah yep. ya, kisah-kisah dan nanti kita akan bertemu dengan perkataan qusi ya, yeah. iaitu kita ikut secara dekat ya, ikutlah secara dekat. Itu maksudnya bila kita membaca cerita-cerita di dalam Al-Quran ini bukan sekadar ia penglipur lara tetapi ia adalah sebagai satu perkara yang boleh kita ikut secara dekat untuk kita menuju kepada kepada jalan hidayah Betul. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ta mim ini adalah huruf muqata'ah ya. Ayat pertama ini sebagaimana kita bincang sebelum ini, huruf ini kita tak tahu maksudnya. Yang tahu hanyalah Allah Ustaz ya. Yeah. Sikap kita ialah dengan rasa rendah diri ya Allah. Saya masuk ke surah ini ke dalam kota Al-Qasas ini, saya pasti akan dapat sesuatu kalau saya ada sikap Ya Allah, saya ni banyak benda saya tak tahu menyebabkan saya tak sabar, saya ni tak bersyukur, yeah. saya ni tak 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 tak. Yeah. Tetapi ya Allah, Tolong bagikan ilmu yang sesuai untuk saya dalam kota. Surah itu maksudnya kota. maksudnya benteng dalam sebuah kota. Dia ada identiti tersendiri. Kalau dalam surah An-Namlu, kita tahu bahawa antara identitinya pasal iman. Iman ini amat penting memberi kesan kepada hakim min alim. Kepada kebijaksanaan dan ilmu. Iman ya iman memainkan peranan salah satunya cara nak bina iman Quran ya kalau zaman ini dan bila dalam surah ini pun Allah akan bercerita juga pasal iman Allah nyatakan kalau nak tahu ilmu-ilmu ini dengan sikap merendah diri tak tahu itu Allah nyatakan pada ayat yang kedua tilka ayatul kitabil mubin ini adalah kebesaran Allah ayat-ayat yang tertulis ya tertulis dengan jelas nyata dan kitab ini sudah tentunya kitab al-Quran yang sedang kita baca jadi makin lagi kita baca al-Quran ini kita akan dapat kebesaran Allah yang jelas. Ya. Yang jelas. Ada ada tiga kaedah daripada atas, daripada ayatnya, daripada belakang ialah dari segi sejarahnya. Kalau kita tengok kisah Nabi Sulaiman, kisah Nabi Musa yang akan kita tengok lagi, kisah Nabi Hud. Kita pergi ke tempat-tempat bersejarah, kita akan nampak memang mubin. Betul. betul. Apa Quran cakap memang clear. Dan kalau tengok pada alam maya pada ini, Allah nyatakan dalam surah An-Namlu pasal gunung, pasal air dan sebagainya. Kita tengok betul-betul, betul lah. InsyaAllah. Quran ini memang jelas. InsyaAllah. Dia bukan sekadar sampaikan air adalah air. Mm -mm. Tetapi air ataupun gunung, Allah jadikan itqan. Allah beritahu pada kita bahawa kalau Allah dah buat yang terbaik, adakah kita berbuat terbaik dalam kehidupan? kehidupan kita. Pada ayat yang ketiga, Allah menyatakan natlu kami membacakan kami tilawahkan kepadamu sebahagian daripada kisah Musa dan Firaun dengan sebenarnya untuk orang-orang yang beriman. Kalau kita perasan dalam ayat yang ke-92, ya. yang kita baca tadi, nabi tilawah al-Quran. Kemudian pada ayat yang ketiga, natlu kami tilawahkan Nata. kepadamu. Jadi nak ceritanya apa uh -huh. nabi buat? Tilawah uh -huh. itu adalah apa yang Allah telah programkan. Allah. Dan kalau kita tilawah al-Quran tuan-tuan, uh -huh. kita ini bersama uh. Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang kita sedang buat setiap hari tuan-tuan baca Quran tilawah Ustaz belajar walaupun kalau alif bata itu kita masih mengangkat rangka Iqra ke sebenarnya kita berada pada jalan natlu. Allah. Ya, natlu. Pasal bila Allah cakap kami itu malaikat terlibat, rasul terlibat, cikgu-cikgu terlibat Betul. untuk memastikan natlu itu ber, berlaku. Jadi kisah yang dibawakan ini apa? Min nabai Musa minnaba'i Musa Musa iaitu daripada kisah Nabi Musa dan juga Firaun. Nabi apa maksudnya? Kisah yang besar, Kisah yang besar. Bila kisah yang besar maksudnya kalau katakan sekarang ni orang cakap bahawa wah paras air sungai bahaya. Macam itu begitu besar kita akan ambil perhatian. Ambil perhatian. Jadi kisah yang akan diceritakan nanti ini perlu ambil perhatian bil haqq dengan dengan benar satu tapi ada tujuan. Ya. Allah bawakan pada Nabi Muhammad sallallahu oh. alaihi wasallam kisah Nabi Musa ini bukannya sekadar oh ini cerita eh bestnya kisah Nabi Musa menariknya hmm. macam tengok filem masak hmm. kan bukan sekadar itu habis-habis bukan Betul. tetapi bil ada tujuan itu sebabnya kalau uh, biasa ada satu istilahnya double ataupun triple action yeah. triple action hmm. maksudnya bila kita tengok kisah Nabi Musa hmm. dan nanti kita kaitkan dengan Nabi Muhammad so -so. action yang kedua sallallahu alaihi wasallam kaitkan dengan kita ya. action yang ketiga that's, that's mean tri triple action, triple action. Wow. Ha, itu sebabnya kalau kita melawat ada peluang melawat ha. ke mana-mana masa dekat masa itu pernah sampai ke Tursina ke apa? Turs, uh, Tursina tak sampai ke piramid oh. ke kawasan-kawasan situ sahaja, sahaja pasal belajar besar Arab insyaAllah ha, insya kalau ada ruang ha. bersama tuan-tuan yang ada uh -huh. tapi nak ceritanya ialah apa kalau kita baca kisah ataupun tengok kepada uh, uh -huh. matahari bulan uh -huh. itu adalah action pertama uh -huh. action yang kedua kaitkan dengan Nabi Muhammad apa kesan pada Nabi uh -huh. bila baca ayat tersebut dan kesannya kepada kita itu yang kita tengok kadang-kadang dalam My Quran Time ini. Sesuatu ayat itu dia memberi kesan pada ya. kita. Ya. Pasal apa? Pasal ianya kita melalui triple action sebentar, sebentar tadi. Tapi untuk golongan yang macam mana? Di kaumin yuk minun. Ya, kepada kaum yang nak membina iman. Yuk minun ini bukan sekadar beriman, ya. tapi sedang membina iman. Hari ini iman macam tu, Kemudian nanti saya nak bina lagi, saya baca lagi. Mm -hmm. eh, saya percayalah Al-Quran ini ada manfaat, mm -hmm. saya baca lagi. Kerana iman yang ada pada tuan-tuan, Allah akan pandu kita. Allah akan beri hidayah kepada kita yang sebagaimana kita belajar ayat 92. Iaitu apabila kita baca tilawah Al-Quran, pasti Allah beri hidayah. Tapi syaratnya apa? Dengan mindset untuk kita beriman, bukan untuk berhujah. Kita nak cari ibrah pelajaran, bukannya kita nak... Yeah kita nak bangkang apa yang Allah cakap. kan oh. kalau nak cari nak bangkang Allah cakap banjir pun orang bangkang ustaz. kata Allah banjir apa sebab bagi banyak sangat kat Selangor <laughs> bagilah dekat ah oh, dia mula. bagi kat Amerika oh, ke dia cakap betul. begitu. Mm -hmm. dia kata kalau dia baca Quran dia tahu bahawa semua ini Allah beri untuk saya ambil manfaat. Itu ayat yang ke yang ketiga. Jadi permulaan kisah ini ya permulaan ini Allah menyatakan inna firaun ala fil sesungguhnya firaun ini tinggi ya dia, memang ada kerajaan yang hebat dalam masa yang sama ala itu adalah sombong kan mm -mm. Allah mulakan firaun ini sombong di di bumi wa ja'ala ahlaha syi'an iaitu dia menjadikan semua rakyat-rakyatnya itu berkelompok-kelompok dia pecah-pecahkan istilahnya divide and conquer mm -hmm. Misalnya, mudah untuk dia conquer dia menguasai kepada rakyatnya dengan syarat apa pecahkan Ha, itu adalah perkara yang kita kena ingat dalam hidup kita tuan-tuan jangan kita dipecahkan. Ya. Yep. Kita kena disatukan. Orang Islam terutamanya kena disatukan dengan Quran. Beza memang beza sat. Betul. Ada pakai songkok, betul. ada pakai songkok sengit sikit, <laughs> ada pakai kopiah, ada pakai serban, ada betul? tak pakai. Ada pakai seluar jeans lagi. Betul, semangat. Jangan pula kita kata uji oh, pakai seluar jeans ini ha. mesti ada kaitan dengan jin. Ah oh, oh, kan eh. itu. <laughs> tak ada kaitan <laughs> pun betul, kan. Tetapi betul. nak ceritanya ialah Firaun dia pecah-pecahkan yastaufu taifatan minhum ya dan kemudian apa yang dibuat bila dah dipecahkan dia menindas kepada golongan di kalangan mereka ya. dia tindas mereka dan bila mereka ini tidak respon ya mereka tak komen Ustaz ya. dia dengar okeylah Firaun tak apalah yang penting kau bagi makan ya. uh, yang penting dapat allowance daripada Firaun ya. jadi disenyap, dia je dia tak tegur Firaun apa yang Firaun buat lepas itu yuzabbihu abnaahum masyaallah dia pergi bunuh pula. Ya, mula-mula dia kata tak apalah, tak apalah kan kita ni tak dijaga pun oleh Pak On dapat juga makan kan kalau tidak nak makan kat mana. Perkataan-perkataan itu kalau kita tidak kritikal akhirnya pemimpin pada waktu ini membuat... dia bunuh kepada anak lelaki dan menghidupkan anak perempuan. Anak perempuan tak apa. Ya, tapi anak lelaki dibunuh innahu kana minal mufsidin. Ini adalah sifat orang yang berbuat kerosakan. Ya. nak ceritanya bahawa cara untuk buat kerosakan dinyatakan pada ayat 4 syarat asalnya pecahkan pecahkan ya jadi umat Islam kita semua tuan-tuan dengan Quran ini kita harap kita bersatu ya, ya. ayat kelima kita baca sekali lagi ya. Allah janjikan apa kepada mereka yang ditindas Silakan, ustaz baik terima kasih al-fadhil Ustaz Fazbol mudah-mudahan al-Quran terus uh, apa tu menyuburkan hati-hati kita Ustaz, daripada pecah-pecah ni betul awak-awak lain ni mana lain betul Allahu akbar walauzubillah daripada itu okey baik kita baca ayat yang kelima insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم اما ونجعلهم الوارثين صدق الله العظيم Allah wajib dan kami hendak memberi kurniaan kepada orang-orang yang ditindas di bumi itu dan hendak menjadikan mereka pemimpin dan menjadikan mereka orang-orang yang mewarisi. Jadi ini adalah janji daripada Allah. Betul, Allah betul. wa nuridu ya. Wa nuridu ini dalam bentuk fi'il mudhari' maksudnya dalam present tense dalam bahasa Inggerisnya. Betul. Maksudnya ini dah benda berlaku. Ha Tapi mengapa Allah cakap ha kami hendak betul. sekarang? Nak ceritanya apa? Ini clue kepada Nabi Muhammad kami nakkan bumi ini Mekah ini dibersihkan kamu akan jadi imam dan kamu akan mewarisi Mekah ini. Itu klunya Ustaz. Betul. Padahal sebenarnya nak cerita tentang kisah Nabi Musa. Okay. Nabi Musa itu akhirnya mewarisi kepada legasi di Mesir okay. itu kerana apa? Kerana mereka ditindas dan akhirnya menang. Hmm. Tapi Allah menggunakan perkataan wanuridu itu hmm. juga untuk nabi, untuk Nabi Muhammad, clue bahawa nabi akan mewarisi tempat ini. Kena buat sesuatu ya. dan kita juga akan mewarisi sesuatu tempat jika kita berbuat kebaikan dengan cara yang sebenar-benarnya dan apakah yang Allah susun uh -huh. ya cara Allah susun itu salah satu tuhannya ya. ialah susu susu ha, susu apakah rahsianya besok kita tengoklah. orang oh, ya. ya insya Allah kita lihat dahulu resolusi pada hari ini yang pertama resolusi pada hari ini terus berbuat kebaikan kerana ia akan menyelamatkan seseorang di dunia dan di akhirat. Yang kedua, teruskan tilawah al-Quran dengan baca dan faham untuk terus kita dipimpin hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiganya ialah biarpun lemah awal, pada peringkat awal kita lemah, kita tidak ada apa-apa, yakin Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman dan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa. Yes, yes. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا تهان كمي أمبون الله دوسة دوسة كمي يا الله دوسة معايا كمي معايا مرتوى كمي مسلمين المسلمات برحمتك يا الرحمن الرحيمين Ya Allah Ya Rahman wa Ya Rahim Jadikan Al-Quran Senantiasa bertakhta di hati-hati kami Ya Allah Menemani kehidupan kami Ya Ar-Rahman Rahimin Mudah-mudahan di syurga Hingga sampai ke syurga nanti Bersama dengan Al-Quran Ya Ar-Rahman Rahimin Allah inna na'udhu bika minal baras Wal junun Wal judham Wa min sayyi'il asqam Walhamdulillahi Rabbil Alamin Taqabar Allah Amin ya Rabbil Alamin Moga-moga Allah menerima Doa kita pada hari ini Dan terus kita berdoa Agar kita dapat mengikuti Bagaimana perjuangan Nabi Musa Yang menjadi pujukan menjadi terapi kepada Nabi Muhammad juga kepada kita untuk terus berjuang. Inilah yang kita ingin sampaikan dalam tabung gerakan Al-Quran. Terus tuan-tuan, kita perlu menyampaikan Al-Quran ini ke serata dunia ya. ya. Sebagaimana kita telah lihat wa an atlu al-Quran pada ayat 92 sebentar tadi agar terus Quran menjadi mekar sehingga ia terus mengamankan dunia ini insya-Allah. Insya kita bertemu dalam ulangan pada malam ini dan pagi esok terus kita menyambung kisah pasal susu. Ya pada my quran time baca faham aman insyaallah